Yes, welcome back to H Live bersama dengan Ashwath Jalil dan juga Alif Farhan sebagai host anda. Okey Ashwath, macam biasa kita ada segmen terbaru kita iaitu ramalan cuaca pada malam ini. Betul Tulip. So kita nak mulakan dengan ramalan cuaca bagi Kuala Lumpur. Cuaca di Kuala Lumpur dijangka baik sahaja pada sebelah pagi, begitu juga pada sebelah petang. Cuaca dijangka kekal baik. Namun Ashwath, cerita daripada sebelah malam dijangka hujan akan turun. Seterusnya di Kuching Sarawak. Seterusnya di Kuching Sarawak, cuaca pada sebelah pagi dijangka panas berawan. Betul. Namun dijangka hujan pada sebelah petang. Tapi Ashwath, pada sebelah malam pula dijangka baik-baik saja. Itu cerita dia. Memang baik-baik sajanya. Okey, beralih pula ke utara, ke Kangar Perlis. Cuaca di Kangar dijangka hujan berpanjangan daripada pagi sampai malam. Yes, jadi ceritanya sedialah payung sebelum hujan, ya? Betul. Kita nak teruskan dengan Kota Baru. Yes, cuaca pada sebelah pagi dijangka hujan akan turun dan dijangka mendung sepanjang sebelah petang. Betul. Namun hujan dijangka turun lagi lah pada sebelah malam. Jadi duduk rumah aja. Duduk rumah aja. Okey, masih lagi di Pantai Timur. Akhir sekali di Kuantan cuaca dijangka baik pada sebelah pagi. Namun pada sebelah malam hujan dijangka turun. Yes, sekian saja ramalan cuaca daripada H Live untuk anda. Jom Ashwath. Seperti yang kita janjikan tadi, kita ada tetamu istimewa. Kita nak panggil OG ni. Kita panggil legend lah. Legend. Tak lain tak bukan, kita ada ini dia, Azlan and the Typewriter. Selamat bawang. Siap bang? Baik. Ya Allah. Ini bila Otai datang studio ni aku nervous tau sebenarnya. Engkau nervous? Yes. Okey. Mana ada Otai baru 22 tahun lah. Betul lah. Jiwa muda. Okey bang, datang sini hari ni untuk lagu terbaru Teratas. Sebuah satu karya yang paling latest lah. Lagu ni sangat simple, radio friendly. Lepas tu konsep ada sikit perubahan konsep yang mana dulu bila Azlan Typewriter dia agak bright sikit kan. Betul. Reduce. Deep. Maksud dia light sikit ni. Dia masih deep tapi dia masih deep. Dia masih deep. Reduce sikit lah. Light lah, so radio friendly. Okey, kenapa apabila nama, yelah kita nak tahu juga kan. Teratas. Tajuk lagu Teratas ni mungkin apa yang message yang ingin disampaikan di sebalik muzik tu? Asal dia Teratas ni, idea ni datang masa saya dalam flight sebenarnya. So tengah flight. Itu tengah terbang tu bang. Tengah terbang lah. Yes. I like your style. Dia jangan terbang tinggi sangat bang. Tak when masa dalam flight. So duduk terfikir kan. So terfikir nak letak satu tajuk lagu. So alang-alang aku kat atas, aku lubuh lah teratas. Yang tu je. Yelah, tapi kita nak tahu lah lagu ni, kita tahu itu jalan cerita dia. Kita tahu mungkin maksud dia ni lagu dia berkenaan dengan percintaan ke? Teratas tu maksudnya appreciate somebody ke? Sebenarnya setiap lagu pada pandangan saya ni lebih kurang dia ada masing-masing punya pandangan. So kalau orang expect lagu tu lagu cinta, dia jadi lagu cinta. Tafsiran. Yes, tepat. Dia terpulang dekat semua lah. Music video macam mana bang? Music video kita dah buat. So far agak deep juga lah. Music video tu kena ikat-ikat semua kan. So dah settle. Kena ikat ni? Kena ikat. Bang, tapi yelah. Kira Azlan and the Typewriter ni bukan nama baru lagi dalam industri muzik apa semua. Kita nak tahu jugalah macam mana minat-minat Azlan and the Typewriter ni. Mungkin abang ada IG dari segi update ke ataupun YouTube account ke? Untuk IG Azlan and the Typewriter kat belakang tu ada S. So kalau rasa teringin nak follow, silakan. So kalau untuk YouTube, so far Azlan Rosli. So boleh check lah apa-apa saja kat sana untuk latest Azlan Typewriter kan. Okey. So lagu ni sebenarnya akan dijadikan single ke untuk album ke macam mana ni? So far buat masa sekarang ni masih single lagi. So tak ada plan lagi lah? Okey. Yang terakhir bang, ucapan lah kepada minat-minat yang gig dulu indie ke mana-mana lah ucapan untuk lagu baru ni. Okey, untuk semua peminat industri muzik tanah air, teruskan mendengar industri muzik tanah air. Betul. Dan terus support Azlan and the Typewriter. Okey lah, kita ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Azlan and the Typewriter. Macam biasa. Sebenarnya kita nak anda semua follow kami di Instagram @official H Live. Betul. Sama ada di Instagram atau juga Twitter. Betul. So saya Ashwath Jalil dan saya Alif Farhan sebagai host anda. Macam biasa kita persilakan, inilah ada Azlan and the Typewriter, lagunya Teratas. Dipersilakan. Yang paling teratas kau ku letakkan
Namamu penuh dengan seluruh cinta yang ada di dalam hatiku ini. Katakan hatimu terang sudah, yang sanggup menerimaku walaupun diriku langsung tak sempurna kepadamu. Usah kau keliru, tak usahlah kau meragu, karena cintaku nyata dan benar. Aku rela dirantaimu, walau kau sakitkan hatiku. Aku sanggup menjagamu, asal kau ada di sisiku. Yang paling ku dambar dirimu, menjadi teman sepanjang hidupku, yang sanggup hidup bersama denganku untuk selama-lamanya. Usah kau keliru, tak usahlah kau meragu, karena cintaku nyata dan benar. Aku rela dirantaimu, walau kau sakitkan hatiku. Aku sanggup menjagamu, asal kau ada di sisiku. Di sisiku.